Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Yang maksudnya jika seseorang melihat pada orang yang lebih daripadanya kekayaan dan sehatnya. Dan ini kalau kita tengok orang lebih daripada kita dari aspek kekayaannya dan kesihatannya, semua aspek-aspek lah aspek kebendaan, kaya dia, sihat dia maka hendaklah juga melihat kepada orang yang lebih menderita daripadanya nabi aja jangan tengok setakat tu saja mentengok lebih teruk daripada dia lagi kalau lebih susah lebih miskin daripada dia kau oh, mana yang, yang orang yang lebih kalau tengok orang sihat tengok kepada orang sakit tengok orang kaya tengok kepada orang miskin susah supaya apa supaya kita ni dak mari penyakit-penyakit buruk di hati dengki dan sebagainya dak mari lah tu ha ah supaya kita ni selamat jiwa kita bila tengok bila kita tengok orang kaya kita tengok orang kaya ni ada dua bahasa pertama sekali sama ada kita ni akan ditipu dengan penyakit asak ha, penyakit asak ni asak nak munoh lah. nak munoh ke dia supaya jadi miskin orang ni tak boleh aku buat apa biar dalih ke dia je ha, sama ada kena penyakit tu ataupun penyakit ni kita jadi tamak juga jadi tamak ah ha, mulalah cari jalan-jalan tak sihat kerana ketamakan kita tu Adapun ada pun kalau kita tengok dengan jalur yang ketiga ni, tengok sebagai satu motivasi itu tak apa. Dengan, tengok dia kaya aku nak suruh jadi kaya juga. Oh dia biar dia lah. Aku biar jadi kaya juga. Mudah dengan kekayaan aku ni, aku dapat manfaatkan dia. Ah, ha, hak ni, jalur ketiga ni comel. Ha, menjadi motivasi ke dia macam mana dia jadi kaya. Aku nak usaha juga biar jadi kaya macam dia tu. Biar kaya dia tu biar dia lah. Tapi aku nak suruh biar jadi kaya. Atau lebih kaya daripada dia lagi. Ada ha, dan aku yang tu ni aku nak memanfaatkan dia untuk menggunakan. Kalau ada niat yang baik tu alhamdulillah. Ha, tapi kalau dua jalur, dua pandangan hak kedua pertama tadi tak tu sakit. Pandang dengan penuh iri hati, ha, mulalah nak munuh kau orang, nak kena kau orang. Ha, waktu pandang dengan penuh ketamakan dan sebagainya, mulalah gila-gila cari jalan. Ha, ini pandangan yang tak bagus lah tu ni. Cuma Nabi pesan kepada kita bila tengok orang yang lebih kaya daripada kita, lebih sehat daripada kita, supaya tak timbul penyakit-penyakit tadi tu nampak ke mana tengok orang yang lebih teruk daripada dia tu orang orang susah macam mana orang yang sakit macam mana ha, kita ni kadang-kadang kita sakit sakit orang sikit sakit orang adalah kena apa, -apa kena lah sakit orang sikit ha, lepas tu tengok orang lain sedap je kita jalan lama sikit sakit orang ataupun kita ni nak duduk sikit sakit tergedala je tengok orang lain boleh melopak oh boleh geli bating Ha, boleh boleh mati tengok. Ha, tengok situ sakit lah kita. Ha, kena tengok orang hak oh, tak boleh jalan sebulan. Kita boleh pergi mari lagi. Ha, kena tengok situ. Mungkin juga tengok kekayaan. Tengok orang kaya ha, apa ni? Tengok orang ada rumah banyak besar lagi, patu kereta macam-macam, pemilikan macam-macam. Tengok ke dia tu, kita tengok orang kita ni, ha, nak buat guna. Ha, kena tengok orang yang kurang daripada kita ni kita ni ada ada tempat tinggal, ada kerja, ada gaji, ada hang, boleh makan, boleh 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 hidup boleh boleh ada. Tengok orang ada oh nak makan oh Ha boleh nak makan. Ha. Oh, oh, tak ada kenderaan, ha oh, ada boleh nak makan dan sebagainya. Ha kena tengok situ. Sebab apa tak tibun penyakit-penyakit buruk tadi tu. Dalam lain riwayat, yang ni ada riwayat lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Lihatlah kepada orang-orang yang di bawahmu. Tengok orang yang duduk bawahmu dan jangan melihat pada orang yang di atasmu. Yang ini dalam urusan keduniaan. Tengok orang bawah. Jangan tengok orang yang di atas daripada kita. Sebab tengok orang atas daripada kita, mari nyakit tadi. Sama ada mari asak deki atau mari tamuk. Dua-dua tu mendorong kita kepada cara yang salah. Ha, tapi kalau macam tadi lah, kalau atas dasar motivasi mendorong kita, waktu itu tak apalah ada niat yang baik. Maka yang demikian itu lebih tepat untuk tidak meremehkan nikmat yang diberikan Allah kepadanya. Ha, tujuan apa? Kena tengok orang yang bawah dua, -dua kita ni. Supaya kita tak pandang remeh, tak pandang kecil nikmat yang kita dapat. Oh, kalau tengok pada orang atas, kita akan rasa tak puas hati dengan kita ni. Tengok orang rumah besar, kereta banyak. Dengan kita ada ni, kereta pun setih. Ada rumah pun ada stay, tengok. Tak ha, hati, tengok. Eh, banyak tu kita akan sedap tak puas hati. Tapi bila tengok orang di bawah kita tu, kereta pun tak ada. Pakai motor sikal je. Ya. Tu motor pun kadang-kadang boleh pakai, kali boleh pakai, kali, kali tak boleh pakai. Ha, tengok bawah kita tu. Dan seseorang yang bahagia, yang ni untung itu, ialah dapat pengertian dengan pengalaman. Orang yang beruntung ni orang yang dapat memahami sesuatu mumpusi pengalaman yang dia lalu. Ah ha, ni payah. Yang ni dengar kejadian yang terjadi pada lain orang. Orang yang beruntung ni dia dapat pelajaran atas perkara yang berlaku pada orang lain. Ah ha, yang ambil apa yang berlaku pada orang lain dia dapat pelajaran ke dia. Ha, juga telah tersebut pelajaran hikam. Yang disebut dalam hikam hikmah yang lain, sesiapa yang tidak mensyukuri nikmat, ini disebut dalam kalang hikmah Ibn Atta juga di fasa-fasa yang lain. Yang sebelum ni sudah kita pun, sudah kita sebut kalang hikmah ni. Sesiapa yang tidak mensyukuri nikmat, bererti membiarkannya hilang. Ha, kalau kita tidak mensyukuri nikmat yang dikurniakan Allah kepada kita kita tak sedar, kita jadi sombong, lupa diri dan sebagainya. Tak syukur. Sebenarnya, hakikat sebenarnya, kita secara tak langsung kita nak suruh nikmat tu hilang lah tu. Haa, ah, tu kata Syed Menata. Jadi atas sikap kita tu sebenarnya, bahasanya, kita nak suruh nikmat ada tu jadi hilang. Dan sesiapa yang mensyukurinya, bererti telah mengikat nikmat itu dengan tali ikatannya. Tapi kalau dia bersyukur, Bahasa sebenarnya tu di kak nima tu supaya jangan lari jauh. Ah ha, kalau disyukur. Ha, jadi itulah yang dijelaskan oleh Syekh Ibn